طيب اليوم سوف ندرس ماذا؟ ما يتعلق بالناس والأماكن. طيب الناس والأماكن، ما معنى الناس والأماكن؟ Orang dan atau tempat. manusia dan tempat lokasi. نعم. طيب هيا بنا ننظر إلى Assalamualaikum, Afwan telat. عليكم السلام Waalaikumsalam. إن شاء الله. طيب أولا سوف نقرأ الحوار، اسمعنا فقط، تمام؟ بعد ذلك نبدأ بالمناقشة. نعم. طيب الحوار يقول بين ثابت وحارث. ثابت وحارث. طيب لماذا تركت العراق؟ لماذا تركت العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة وأنا مدير الشركة هنا. كنت سعيدا في العراق. هذا صحيح، العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. كم تستغرق الرحلة إلى مكة؟ ساعة ونصف الساعة تقريبا. تستغرق ساعة واحدة تقريبا. نعم. طيب الآن هيا بنا نقرأ الحوار. اقرأنا معي أولا. لماذا تركت العراق؟ لماذا تركت تركت العراق؟ العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة. انتقلت انتقلت الشركة إلى جدة جدة وأنا مدير الشركة هنا. وأنا مدير الشركة هنا. كنت سعيدا في العراق. كنت كنت سعيدا في العراق. هذا صحيح، العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. هذا صحيح، العراق بلد جميل وإلى وإلى أصدقاء هناك. ما رأيك في جدة؟ ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. وإلى أين تذهب الآن؟ وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. كم تستغرق الرحلة إلى مكة؟
Kam Kam tastaghriqul rihlatu ilal Makkah. إلى مكة تستغرق ساعة واحدة تقريبا. Tastaghriqu ساعة sa'atan واحدة wahidatan taqriban. تقريبا. طيب أنا سأقرأ أولا، استمعنا. لماذا تركت العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة وأنا مدير الشركة هنا. كنت سعيدا في العراق. هذا صحيح. العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. كم تستغرق الرحلة إلى مكة؟ تستغرق ساعة واحدة تقريبا. هيا اقرأنا معي الآن. لماذا تركت العراق؟ Limadza taraktal Iraq? انتقلت الشركة إلى جدة Intaqalat syarikatu ila Jeddah. وأنا مدير الشركة هنا. وأنا Wa ana mudiru syarikati syarikati huna. كنت سعيدا في العراق. Kunta sa'idan fil Iraq. هذا صحيح. العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. هذا صحيح. Al-Iraqu baladun jamil. Wali asdiqa'un huna. ما رأيك في جدة؟ ما Ma رأيك ra'yuka في fi Jeddah? جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. Jeddah جدة madinatun كبيرة wa وجميلة jamilatun جدا. jiddan. كيف تقضي الوقت في جدة؟ Kaifa taqdil waqta fi Jeddah? أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. Adhabu ma'al usrati ila syati'il bahr. وإلى أين تذهب الآن؟ Wa ila aina tadhhabul an? أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. Adhabu ila makkati lil umrati was salati fil masjidil haram. كم تستغرق الرحلة إلى مكة؟ Kam tastaghriqu rihlatu ila Makkah? تستغرق ساعة واحدة تقريبا. Tastaghriqu sa'atan wahidatan taqriban. طيب تفضلنا الآن أم ستي أم سرياتي اقرأها. نعم شيخ. Na'am Syekh. بسم الله الرحمن الرحيم. لماذا تركت العراق؟ Intaqalati syarikatu ila Jeddah wa ana mudiru syarikati huna. كنت سعيدا في العراق. Hadha sahih. Al-Iraqu baladun jamil wali asdiqa'un hunak. ما رأيك في جدة؟ Juddatu madinatun kabiratun jamilatun jiddan. كيف تقضي الوقت في جدة؟ Adhabu ma'al usrati ila syati'il bahr. وإلى أين تذهب الآن؟ Adhabu ila Makkah lil umrati was salati fil masjidil haram. كم تستغرق الرحلة إلى مكة؟ Tastaghriqu sa'atan wahidatan taqriban.
خلاص نعم شيخ. تفضلي أم فينا مع أم سرياتي. نعم صحيح. بسم الله. لماذا تركت العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة وأنا مدير الشركة هنا. كنت سعيدا في العراق. هذا صحيح. العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع أسرتي إلى شاطئ البحر. وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. كم تستغرق رحلة تستغرق كم تستغرق غاء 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 كم تستغرق تستغرق رحلة إلى مكة؟ تستغرق ساعة واحدة تقريبا. نعم طيب أحسنتم. هنا نأتي الآن إلى ماذا؟ إلى المفردات وننظر إليها. طيب عندنا المفردات: ينتقل، هناك، أصدقاء، عمرة، سعيد، البحر، مدير الشركة، رحلة، مدينة. اقرأنا معي. ينتقل، ينتقل هناك، هناك أصدقاء، أصدقاء، عمرة، عمرة، سعيد، سعيد، البحر، البحر، مدير الشركة، مدير الشركة، رحلة، رحلة، مدينة. مدينة. نعم أم ستي تفضلي اقرأي. نعم. ينتقل، هناك، أصدقاء، عمرة، سعيد، البحر، مدير الشركة، رحلة، مدينة. نعم أم سرياتي تفضلي. نعم شيخ. ينتقل، هناك، أصدقاء، عمرة، سعيد، البحر، مدير الشركة، رحلة، مدينة. خلاص شيخ. نعم شكرا. أم فينا تفضلي. نعم صحيح. ينتظر، هناك، أصدقاء، عمرة، سعيد، البحر، مدير السرقة، رحلة، مدينة. نعم طيب ما معنى ينتقل؟ Dia Berpindah. bergerak. Pindah. Oh pindah. Pindah. Kalau bergerak yataharraku. يتحرك. شوية أين القلم؟ yantaqilu berpindah, lakin bergerak yataharraku. Yataharraku. Baik, ma makna hunak? Di sana. Sana. Di sana. Asdiqa. Teman-teman. طيب أصدقاء جمع والمفرد ما هو؟ صدق. ما هو المفرد؟ أصدقاء هذا جمع. صدقة. صديق. ماذا؟ صدقة. صديق. طيب صديق مذكر والمؤنث؟ صديقة. صديقة. نعم. طيب الجمع جمع صديقة ماذا؟
jam'u sadiqah. Jama'u shadiq. صديقات صديقات. صديقات الزيادة صديقات. هنا، الزيادة هنا. تمام، هذه زيادة. مفتوحة. Alif wa ta, alif wa ta. Alif dan ta itu tambahan untuk jamak. Kalau jamak muannas, مؤنث. kalau jam'ul muannas seperti ini, ya. Nah. طيب, ما معنى البحر؟ laut. Laut. Lauk atau laut? Laut Pakai Ah, T. kirain lauk. laut sama. Ada jad. Karena mungkin lapar jadi pikiran lauk. Mengundang lapar ingat lauk. Iya. طيب, mudirus syarikah. Kepala Manajer perusahaan. Iya, kepala syarikah perusahaan. Nah. طيب, rihlah, Kepala perjalanan. perjalanan. Madinah. perjalanan. Kota. Kota. نعم، kota. طيب، نأتي الآن نرجع إلى الحوار. طيب، لماذا تركت العراق؟ لماذا، ما معنى لماذا؟ Kenapa Kenapa? طيب, تركت. kamu meninggalkan? Jadi itu asalnya taraka. هذا taraka. طيب, ثم kalau taraka kamu, tarakta, itu ta. Itu ta kepada perempuan, laki-laki. Lakin lil muannats tarakti. Tarakti. Limadha tarakti? Tarakti. Tarakta, tarakti. Tamam? Baik. لماذا تركت أو لماذا تركت العراق؟ العراق اسم البلاد، اسم البلد. العراق، عراق، negara Irak. نعم. طيب، انتقلت الشركة إلى جدة. هنا تركت. هنا انتقلت. Intaqalat. Kalau di sini itu namanya apa? Yang melakukan, fa'il. Itu apa? Kata ganti. Yang di sini ta dan ti itu kata ganti yang melakukan. Jadi kalau daripada kita baca limada taraka anta al-Iraq atau limada taraka thabit al-Iraq, dan kita sedang berbicara sama orangnya langsung, maka itu pakai apa? Tarakti kalau perempuan. Itu yang melakukan fa'il. Nah, tapi kalau di sini intaqalat, ta sakinah, itu merupakan apa? Muannas. Intaqalat. Tapi kalau untuk mudzakkar cuman intaqala. Intaqala. Jelas? Insyaallah. Nanti ya saya kasih tugas. Tugasnya untuk praktik ya. Taib. انتقلت الشركة إلى جدة. جدة اسم المدينة. المدينة في السعودية، عربية السعودية. طيب، كنت سعيدا في العراق. طيب، وأنا مدير الشركة هنا. ما معنى هنا؟ Di sana. Di sini. Salah. Tadi ya hunaka. Di sana. Sana. Huna sini. ini.
طيب هنا هناك. نعم. كنت سعيدا في العراق. Kunta di sini sama seperti tarakta tarakti. Jadi kunta kepada laki-laki, kunti kepada perempuan. Kunta, kunti. Kunta, kunti. طيب. كنت سعيدا في العراق. سعيدا ما معنى سعيدا؟ Senang senang, atau bahagia. bahagia. نعم. طيب هذا صحيح. هذا صحيح. العراق بلد جميل. بلد ما معنى بلد؟ Negara. Negara. ما رأيك؟ ما رأيك؟ ما رأيك للمذكر، أما للمؤنث ماذا؟ ما Ro'yuki. ما رأيك؟ ما رأيك؟ طيب ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ كيف تقضي؟ كيف تقضي؟ كيف تقضي الوقت في جدة؟ ما معنى تقضي؟ كيف تقضي؟ Bagaimana kamu menghabiskan waktu في جدة. طيب هذا السؤال للمذكر. أما للمؤنث كيف تقضين؟ Taqawina pakai yani pakai كيف تقضين؟ كيف تقضين الوقت في جدة؟ طيب أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. تمام. نعم. وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة. طيب للعمرة ما معنى للعمرة؟ untuk umrah. untuk umrah. للعمرة untuk عمرة. والصلاة في المسجد الحرام. طيب كم تستغرق الرحلة؟ ما معنى كم تستغرق؟ Berapa lama perjalanan? نعم. Atau berapa memakan waktu, perjalanannya berapa memakan waktu gitu. Kam tastaghriqur rihlah ila Makkah. Tastaghriqu sa'atan wahidatan. نعم. هذا هو ماذا؟ هذا هو الحوار. طيب عندنا ماذا؟ الأسئلة. الأسئلة هذه موجود الجواب. الجواب موجود. نمسح الجواب هذا. مسحت الصورة. هيا كيف الجواب هنا؟ Harisun apan maknanya Harisun حارس اسمه حارس. apa nih Hari itu ya, nama. apa nih ya nggak dilihat. Ibu Siti itu lapar kayaknya. Belum minum teh Ibu Siti. Sudah minum air putih. Enggak cukup, harus teh. Biasa air putih. Ya Allah, nah ini nggak fokus. Ibu jangan pikiran-pikiran yang lain, enggak usah banyak pikiran. Jangan pikiran belanja ke pasar dulu. Iya. Ini mau ada perlombaan anak-anak. Ya, baik. Baik. Udah tahu ya Haris. Oh, iya. Sekarang ya. Sekarang nih gini ya. Saya kasih 5 menit, kalian jawab dulu jawaban ini dulu, nanti kita baru tanya jawab langsung berbicara ya. Ya, ini 5 menit. Nanti 6.35 baru kita mulai jawab tanya jawab. Silakan, tafadhal.
Yang pertama apa? Silakan tulis jawab dulu. This is not a desk sheet. خلاص. نعم هيا. أم سرياتي أم فينا خلاص. خلاص Syekh. يلا بسم الله تفضلنا. من يسأل ومن يجيب، واحدة تسأل وواحدة تجيب وهكذا تبادل. Belum saya.
نعم. تفضلي أم ستي وأم سرياتي، السؤال الأول والثاني. نعم شيخ. أين أين أيوة يا بنا أين حارس الآن؟ جدة. نعم صحيح. أين كان من قبل؟ لا خلاص، أم سرياتي الآن تسأل. يا الجواب أين كان من قبل؟ العراق. في العراق. هيا أم فينا. Limadza ja'a Harisa minal Irak? أم ستي. مدير الشركة. Li'annahu. Kalau itu pertanyaan ada limadza berarti harus li'annahu gitu. Ya, نعم شكرا. لأنه مدير الشركة. يا أم سرياتي اقرأي السؤال الرابع. من مدير شركة في جدة؟ أم فينا. Fi Jeddah. Kapan? Belum selesai saya. Ini anak saya bang. Sebentar saya. Man mudiru kapan ya teh? Man siapa? Man siapa? Mudirus syarikata fil Jeddah. Kepala Haris. perusahaan. Harisun. Man mudirus syarika fi Jeddah. Jeddah. نعم حارث. طيب. Haris. أحسنتم. هيا. لماذا أحب ثابت العراق؟ العراق بلد جميل. تمام. هيا. ما رأي ثابت في الجدة؟ جدة مدينة كبير وجميلة جدا. Maza yuhibbu sabitun fil Jeddah? نعم. أم سرياتي. أي الأم سرياتي. يذهب مع أسرتي إلى الشاطئ. تمام صحيح. كم ساعة الرحلة من مكة إلى جدة؟ لا لماذا يذهب إلى مكة؟ لماذا يذهب إلى مكة؟ يذهب للعمرة والصلاة في المسجد الحرام. نعم صح. Terus siapa ini? Saya nanya mulu ya dari tadi. Jawab. Biar Ummu Fina yang jawab. Ya. Tafadhal. Ayo. كم ساعة الرحلة من مكة إلى جدة؟ Tastaghriq sa'atu wahidatu. نعم صحيح. تستغرق ساعة واحدة. Sekarang ini kita kan udah belajar percakapan ini. Percakapan ini antara dua orang laki-laki, ya kan? Sekarang bagaimana kita buat sama percakapannya tapi diganti dengan perempuan-perempuan. Siap nggak? Insya Allah siap. Silakan. Kita kan sudah tahu ya, ini kan tanda-tanda saya bantu tadi semua. Tinggal diganti itu yang perlu diganti. Nanti kalau ada kesalahan nanti saya bantuin ya, jangan khawatir. Yang penting coba aja. Silakan tulis dulu percakapan atau kata-kata yang perlu diganti supaya nggak lama waktu gitu maksudnya. Yang pertama misalnya mau kasih nama siapa dulu. Kemudian baru diganti kata-kata ganti gitu atau yang perlu yang supaya menyesuaikan kepada mu'annats. Saya Bina. Ya, Al-Ummu Fina Al-Musriyati, saya yang nanya boleh?
Cobalah belajar. Kalau salah Ayo. sekolah kan ada Syekh. Betul. Nggak Kalau apa-apa. Nah, yang penting teman-teman. coba. Kalau salah nggak masalah. Saya nggak marah kalau nggak salah kok. Kalau marah kabur. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Limadza tarakti al-Iraq? Oh, yang ini. Iya. Yang Apa sih? tinggal diganti mu'annas. Kita kan Sebentar. mu'annas itu. Oh, mikir dulu ini. Gimana taruh khairat? Intakolat. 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 Silahkan Umu Vina. Umu Vina kayaknya mau jawab di bawah ya. Silakan. Saya tak nyimak dulu. Saya digadal. Lagi diganti juga sama yang muannasnya ini. Iya, Iya, ayo. udah mu'annas itu jawabannya. Intakolat asrak. Intakolat. Intakolat asrakiyatu as-sarikah ila Junda ila Jeddah Ila Jeddah. wa ana mudir tetap ya Syekh. Mudir laki-laki. Wa ana Mudirat. mudirah Sahih. wa ana mudirah as-sarikah huna as-sarikatu huna. Sahih. Ahsan. Kunti kalau Sa'idah fil Iraq. Hadhihi enggak. Hadhihi لا خلاص هذا صحيح ما في مشكلة. hadhihi sahih. لا هذا tetap هذا صحيح. العراق balad tetap ya saya. tetap. Balad jamilatun. Jamil. Oh, jamil. Jadi bukan semua harus ganti, bukan. Nah, Yang tentang orang yang berbicara aja. Ketika misalnya saya atau sifat kamu itu yang ganti. Tapi kalau nama sesuatu, nama negara tetap sama. nah. Hadza sahih. Al-Iraqu balad jamil. Nah. Ma ra'yuki fi Jeddah? Jeddah Madinatu kabirah wa jamilatu jiddan. Kaifa taqdhina waqta fi Jeddah? Azhabu ma'a usrati ila sati'il bahar. Wa ila aina tadhhabina al'an? Azhabu ila Makkah lil umrah wassalati fil Masjidil Haram. Kalau ini tastaghtariki tetap apa pakai mu'annas? La. Kalau bicara tentang sesuatu yang lain tetap sama. Ya, Tapi kalau kita tentang bicara kita atau kamu, itu diberubahkan. Kam tastaghriqu rihlatu ila Makkah? Tastaghriqu sa'atu wahidah udah ya? Udah. Malas. نعم صحيح. أم سرياتي تريدين؟ Ready Syekh, insya Allah. يلا بسم الله. Bismillah.
لماذا تركت العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة وأنا مديرة شركة هنا. كنت سعيدا في العراق. هذا صحيح. العراق بلد جميل ولي أصدقاء هناك. ما رأيك في جدة؟ جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع أسرتي إلى شاطئ البحر. وإلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى مكة للعمرة والصلاة في مسجد الحرام. كم تستغرق رحلتي إلى مكة؟ تستغرق ساعة واحدة تقريبا. خلاص. نعم تمام أحسنتم. نعم هذا هو ماذا؟ هذا هو الحوار الذي يتعلق ماذا؟ بالناس والأماكن. نعم طيب نريد أن نعرف يعني هنا ماذا؟ أن هنا بعض الأماكن مثلا ماذا؟ العراق وجدة ثم الشركة، هذه كلها أسماء أماكن. ini semua nama-nama tempat مثل ماذا؟ العراق، الشركة، كذلك ماذا؟ العراق، الشركة، ماذا أيضا؟ بلد، مدينة، تمام، جدة، شاطئ البحر، مكة. نعم هكذا، هذه أسماء ماذا؟ أسماء الأماكن. طيب والناس مثلا عندنا ماذا؟ مدير هذا ناس، أصدقاء هؤلاء ناس، يعني أسرة ناس. نعم هكذا. فهو المقصود ماذا هنا؟ الناس والأماكن. تمام. طيب إذا عرفنا هذا، طيب saya mau taruh warna hijau warna merah di الناس مدير ثم أصدقاء ثم أسرة. Itu apa? Itu yang merah الناس ya, والأزرق yang biru الأزرق هذا الأماكن. Berarti ini apa? Ini bisa diganti ya, bisa diganti. Jadi kita tadi latih bagaimana kita merubahkan seolah-olah yang berbicara dua perempuan ya. Nah sekarang itu kalau kita udah tahu mana tempat dan mana annas, nah sekarang kita mau mengganti tempat, ganti annas. Tapi bukan di dalam sini, itu tugas ya. Faham kan? Faham maksud saya? Insyaallah paham. Paham. Jadi tugas kalian silakan mau buat percakapan yang sama, tapi maksud saya apa? Ganti annas. Di sini mudir. Diganti misalnya apa yang lain selain mudir gitu. Ini kan asyarikah tempat. Mungkin diganti sekolah, al-madrasah. Bisa kan? Gitu. Contohnya seperti ini. Al-Iraq diganti negara lain. Jeddah diganti kota lain. Seperti apa? Seperti ini. Ya. Kemudian misalnya adhabu ila Makkah lil umrah. Silakan ganti apa? Lain gitu, dan alasan lain. Ini kan alasan. Sebab kenapa pergi ke Makkah gitu. Seperti apa? Seperti ini. Jadi kalian itu apa? Pilih lihat dulu mana annas, mana al-amakin, kemudian diganti supaya apa? Supaya mewujudkan atau mengadakan percakapan yang Anda buat sendiri gitu.
Ya. Ah, setuju nggak? Insya Allah. Ya, itu tugas supaya mengkembangkan bahasa-bahasa kalian gitu. Bagaimana kita lihat materi dan bagaimana kita membuat sama materinya yang sama yang kita bisa dibicarakan gitu. Jadi semua dari lingkungan tidak apa-apa, dari lingkungan sendiri itu nggak apa-apa gitu. Silakan ibu-ibu ada pertanyaan. Alhamdulillah pelajaran kita hari ini materinya udah selesai. Silakan kalau ada pertanyaan. Afwan Syekh, itu tugasnya setornya hari Senin atau Bebas ya, bebas. Sewaktunya yang ya, bisa gitu. Jadi termasuk tugas minggu ini. Maksudnya apa? baik. Pekan-pekan ini, bukan minggu-minggu ya. Jadi termasuk tugas pekan ini. Jadi sampai masih ada waktu sampai minggu depan gitu. Alhamdulillah. Iya, Syekh, soalnya kalau hari Sabtu sibuk banget gitu. Ya nggak apa-apa lah, maklum lah. Baik. Terima kasih, Syekh. Nawar ini soalnya sibuk kalau hari Sabtu. Nanti udah besok udah lagi. Pokoknya ibu-ibu nggak boleh bilang, oh saya nggak ada waktu sama sekali. Diusahakan.